akan menjawab pada hujung ceramah. Ya. Tuan-puan boleh typekan soalan semasa ceramah sedang dijalankan. Jika hendak kemukakan soalan live, ya, sila tunggu sehingga ceramah sudah berakhir. Jadi tanpa melengahkan masa lagi, kita akan teruskan dengan ceramah hari ini. Ya. Topik hari ini bertajuk Spina Bifida, Basics and Neurological Complications atau asas dan komplikasi neurologi. Kita ada dua penceramah jemputan hari ini, Dr. Purani dan Dr. Malini. Izinkan saya memberi perkenalan dalam bahasa Inggeris. Dr. Purani Ananda Krishnan is currently the consultant pediatrician and pediatric neurologist serving in Hospital Tunku Azizah, Kuala Lumpur. She completed her pediatric neurology fellowship in the T.Y. Nelson Department of Neurology and Neurosurgery at the Children's Hospital at Westmead, Sydney in 2019. Her passion lies in pediatric neuromuscular conditions and neurodisabilities. Dr. Malini Mahalingam has been practicing pediatrics for the past 12 years and had majority of her training in Perak. She is currently completing her pediatric neurology training. She is passionate about improving care and services for children with disabilities and hopes to expand these services in Perak. Without further ado, you can proceed, Dr. Purani and Dr. Malini. Thank you. Thank you, Dr. Brenda, for the kind introduction. So, selamat petang dan salam sejahtera. Selamat datang ke sesi kedua dalam series ceramah tentang Spina Bifida. Saya Dr. Purani dan ini saya Dr. Malini daripada Hospital Tunku Azizah, Kuala Lumpur. So pada petang ini kita akan membincangkan penyakit Spina Bifida secara asas dan merangkumi komplikasi saraf dan otak yang berlaku kepada pesakit-pesakit ini. Okay, so topik yang akan kita bentangkan hari ini adalah latar belakang dan etiologi, embryologi dan perkembangan janin, jenis-jenis Spina Bifida, cara-cara pencegahan dan pengurangan morbidity, komplikasi neurologi dan akhirnya kita akan ambil soalan daripada penonton. Okay, so Spina Bifida adalah satu keadaan yang kompleks. Dr. Malini boleh terangkan dengan lebih lanjut apakah sebenarnya Spina Bifida? Okay, so Spina Bifida adalah sejenis neural tube defect. Neural tube defect adalah keadaan yang melibatkan seluruh sistem saraf pusat dan berlaku apabila tube saraf tulang belakang kita gagal bersatu pada peringkat awal kehamilan. Dua jenis neural tube defect yang paling kerap berlaku adalah Spina Bifida dan anencephaly. Spina Bifida berlaku apabila ada kecacatan dalam perkembangan pada tulang belakang di mana lengkungan satu atau lebih vertebra tulang belakang gagal menyatu. Spina Bifida adalah berlaku di kalangan dunia antara 0.5 hingga 1% setiap 1000 kelahiran hidup. Apakah insiden di Malaysia, Dr. Malini? Okay, so di Malaysia, incidence yang dalam kajian pada 2013 didapati insiden adalah 0.2 per 1000 kelahiran hidup. Tapi ini estimate yang agak rendah kerana termination of pregnancy dengan keguguran tidak diambil kira lah. So dalam negara-negara maju yang mempunyai program suplementasi asid folik, kekerapan berlakunya Spina Bifida atau neural tube defect memang agak rendah sehingga 0.1 hingga 0.3 per setiap kelahiran hidup. Ada beberapa faktor tentang berlakunya kejadian Spina Bifida. Banyak kajian telah dibuat dan kita nak tahu kenapa berlakunya Spina Bifida. Okay, so daripada kajian-kajian ada banyak faktor yang melibatkan pewarisan, faktor diet, persekitaran secara amnya, cara pemakanan dan diet kekurangan vitamin dan mineral. Yang paling spesifik ialah kekurangan folic acid.
dan folik asid didapati membantu pembentukan saraf tunjang dan tiub saraf. Spina bifida juga lebih kerap berlaku dalam anak perempuan. Oh, boleh Dr. Malini terangkan dengan lebih lanjut tentang faktor pewarisan pula dalam spina bifida? So kalau ibu mengandung pernah ada bayi dengan spina bifida, risiko mendapat seorang bayi lelaki dengan spina bifida meningkat sehingga 1 dalam 25 kehamilan. Risiko-risiko lain adalah ibu yang muda dalam lingkungan umur remaja dan juga ibu yang pernah keguguran anak yang adalah lebih cenderung kepada spina bifida. Seperti mana yang kita tahu, ubat epilim yang sering kita gunakan untuk pesakit yang mempunyai epilepsi dikaitkan dengan berlakunya insiden spina bifida. Boleh tak kita jelaskan dengan lebih lanjut tentang perkara ini? Okay, so sodium valproate atau epilim adalah sejenis ubat sawan yang kerap digunakan, tetapi dalam ibu mengandung sodium valproate dianggap sebagai ubat teratogenik dan boleh menyebabkan neural tube defect. Ini mungkin disebabkan ubat ini mengganggu kemampuan tubuh kita untuk menggunakan asid folik. Faktor-faktor risiko lain untuk ibu mengandung juga kalau menghidap penyakit kencing manis atau obesiti. Mari kita dengar pula penjelasan tentang proses pembentukan otak dan saraf tunjang. Okay, so semasa dalam kehamilan, pembentukan janin dan otak tulang belakang bermula sebagai satu plak yang rata. Dan plak ini akan berlipat dan membentukkan tiub dalam 4 minggu pertama dalam kandungan. Kebanyakan tiub saraf dan otak pada masa ni dalam 28 hingga 32 hari lepas mengandung sudah dibentuk dengan sempurna. Sekiranya satu atau sebahagian daripada tiub ini gagal ditutup, berlakunya kecacatan tiub saraf yang terbuka. Pembukaan saraf ini boleh terdedah atau ditutup oleh tulang dengan kulit. So gambar ini menunjukkan tulang belakang kita yang belum tutup. Kalau ada masalah penutupan di belah atas atau otak, kita akan dapat condition yang dipanggil anencephaly. Bermaksud ada kekurangan atau absence tulang tengkorak kita. Kalau berlaku kat bawah bahagian tulang belakang, kita akan dapat condition yang dipanggil spina bifida. So sekarang bolehkah kita tahu tentang jenis-jenis spina bifida yang didapati? Okay, so ada 3 jenis spina bifida yang kerap kita tengok. So spina bifida occulta, meningocele dan myelomeningocele. Spina bifida occulta berlaku sekiranya di mana saraf tunjang dan struktur di sekitarnya tetap berada dalam bayi, tetapi tulang belakang kita di kawasan punggung dan bawah gagal dibentuk dengan normal. Daripada luaran mungkin ada tempuk berbulu atau sacral dimple atau tanda lahir, tapi kadang-kadang dan banyak kali tidak ada kelainan yang kelihatan daripada luaran. Ada estimasi yang mendapati mungkin sebanyak 20% daripada penduduk awam yang menghidapi spina bifida occulta. Meningocele pula adalah sek cecair yang kelihatan di luar punggung bayi. Sek ini tidak mengandungi saraf. Okay. Myelomeningocele pula adalah saraf tunjang dan saraf-saraf adalah
kat luar bayi dalam satu set dan berisi cairan yang boleh dikelihatan di luar punggung. Kanak-kanak ini biasanya mempunyai kelemahan dan kehilangan sensasi di bawah kecacatan ini. So Dr. Malinis, kerana kompleksnya spina bifida, apakah hala tuju masa depan untuk penyakit ini? Okay, so mungkin dua perkara yang penting ialah okay, so program fortifikasi makanan secara wajib adalah satu perkara yang sangat penting. So program negara-negara yang telah mengamalkan program fortifikasi tepung secara wajib dalam gambar raja adalah dalam biru tua. So Amerika Utara, Amerika Selatan, Australia, negara-negara Arab dan beberapa negara di kontinen Afrika. So didapati selepas program ini dijalankan, kes-kes neural tube defect telah kurang dari 30 hingga 50%. Okay, di Malaysia, kandungan makanan yang biasa dimakan tidak mempunyai tahap folic acid yang cukup berdasarkan rekomendasi. Keperluan harian asid folik adalah 400 mikrogram sehari. Untuk perempuan mengandung pula keperluan harian lebih dan naik ke 600 mikrogram sehari. Makanan yang paling banyak mempunyai asid folik adalah bijiran sarapan. Tapi ini bukan makanan utama orang dewasa di Malaysia. So asid folik sangat penting dimakan oleh golongan wanita yang merancang untuk mengandung sebelum mengandung. Nombor dua ialah intrauterine repair of spina bifida, bermaksud pembedahan semasa dalam kandungan. So negara-negara yang advance dan maju seperti Amerika Syarikat ada center-center yang agak besar yang menjalankan pembedahan waktu bayi dalam kandungan. So didapati daripada kajian-kajian mereka melakukan pembedahan ini memang akan mengurangkan kerosakan saraf yang terdedah dan mengurangkan tahap disabiliti pesakit. Okey, so mari kita tengok pula seterusnya komplikasi-komplikasi yang berlaku di spina bifida, the neurological complications in spina bifida. So soalan yang Dr. Purani, soalan yang banyak ditanya oleh ibu ayah kepada kita waktu kita praktis adalah apakah adakah anak saya akan berjalan? Yeah. Boleh ke Dr. Purani terangkan? What are the chances that my child can walk? Itu adalah antara satu soalan utama ataupun penting yang paling lazim ditanyakan oleh ibu bapa yang berjumpa dengan pihak doktor. Amnya, 3 faktor utama perlu dipertengahkan semasa kita memberi prognosis ini kepada ayah dan ibu pesakit. Satu ialah lokasi pembentukan spina bifida itu sendiri. Anda akan mendapati saraf yang membekalkan kawasan di bawah lokasi spina bifida biasanya tidak berfungsi dengan baik ataupun sempurna. So semasa kanak-kanak ini tumbuh dan pasca pembedahan, kita boleh memberikan pendapat tentang kebolehan berdiri, jalan ataupun berlari sebab secara fizikalnya lebih jelas ataupun ketara. Kalau spina bifida itu berada di bahagian atas iaitu di bahagian thorax, kemungkinan kanak-kanak itu berjalan tu sangat kurang kecil. Kalau lokasi spina bifida itu di paras bawah dekat lumbar region ataupun lower lumbar region, memang mereka boleh berjalan dengan sedikit bantuan ataupun pertolongan alat peralatan.
Dan kalau spina bifida itu berlaku dekat pangkal saraf tunjang iaitu di sacral region, sacrum, dekat punggung, kebanyakan kanak-kanak ini boleh berjalan dengan sendiri ataupun paling kurang sedikit saja bantuan peralatan. Faktor kedua yang saya terangkan tadi ialah tentang saiz dan jenis spina bifida. Saiz yang besar iaitu yang melibatkan beberapa tahap tulang belakang gagal dalam penyatuan saraf tunjang tu, dan jenis spina bifida terutamanya myelomeningocele boleh menyebabkan seseorang kanak-kanak itu tidak boleh berjalan. Dan sini saya perlu menekankan lokasi pembentukan kantung cecair di luar badan ataupun panjangnya, pendeknya, luka pembedahan bukan semestinya tempat yang tepat berlakunya masalah ini. Dan perawatan pula, perawatan yang diterima oleh kanak-kanak itu sebelum dan selepas kelahiran sangat penting. Kebanyakan kes-kes spina bifida yang dipantau oleh klinik-klinik kesihatan akan dikenal pastikan sebelum masa bersalin. Oleh itu, perancangan kelahiran melalui pembedahan iaitu caesarean section perlu dibuat supaya kantung yang mengandungi cecair otak dan saraf tidak terdedah. That means tidak pecah, doesn't burst, and tidak terdedah kepada persekitaran. So jikalau kantung itu pecah dan kanak-kanak itu mengalami komplikasi lain, dia boleh mengubah statistik kebolehannya berjalan ataupun mobility dia. Okey, terima kasih tentang penjelasan tu. So soalan yang kedua adalah mengapakah berlakunya kes-kes hydrocephalus dalam masalah spina bifida? Boleh ke Dr. Purani So yang terangkan? ni ialah my child's head is becoming bigger ataupun kenapakah kepala anak saya menjadi besar. So hydrocephalus pada dasarnya adalah pengumpulan cecair otak, dipanggil cecair cerebrospinal di kepala yang berlebihan. Ini disebabkan oleh gangguan pembentukan aliran ataupun penyerapan CSF cerebrospinal fluid itu sendiri. So sebilangan besar kanak-kanak dengan spina bifida, terutamanya yang mempunyai spina bifida terbuka iaitu myelomeningocele, akan mengalami masalah ini sebabkan dan menyebabkan pengumpulan cecair ini tekanan yang sangat tinggi kepada tisu-tisu otak. Hydrocephalus perlu dirawat dengan segera kerana tekanan yang kepada otak dapat menyebabkan kerosakan yang ketara. Pemantauan ukur lilitan kepala bersiri perlu dibuat setelah kanak-kanak ini lahir, sebelum dan selepas pembedahan untuk memastikan tekanan tidak meningkat di dalam otak selain daripada simptom-simptom lain yang menunjukkan tekanan tinggi dalam otak. Perawatan hydrocephalus dilakukan dengan memasukkan tiub berongga iaitu shunt dari otak ke perut untuk mengalirkan lebihan cecair dan sudah diberitahu pada sesi bulan lepas. So dalam praktis klinikal kita banyak kita dapati open spina bifida, patient yang mengalami open spina bifida mendapat jangkitan kuman selaput otak. Boleh ke Dr. Purani jelaskan? So jangkitan otak dipanggil radang otak. So selaput yang melindungi otak dan saraf dikenali sebagai lapisan meningis. Jikalau lapisan ini terjejas atau bocor seperti mana berlaku di spina bifida myelomeningocele dan kadang-kadang di spina bifida jenis occulta, kuman senang melintasi selaput ini dan menyebabkan radang otak. Radang otak ini boleh disebabkan juga oleh manipulasi otak semasa berlakunya pembedahan memasukkan shunt. So akibat daripada jangkitan ini, apa yang dirisaukan ialah berlakunya kerosakan kepada tisu otak selain daripada hydrocephalus. Radang otak memerlukan rawatan antibiotik agak lama lah. So banyak pesakit spina bifida didapati ada masalah kurang deria dan deria rasa. Boleh ke Dr. Purani menjelaskan fenomena ini? Okey. Ini adalah fenomena yang kurang diberi penekanan
semasa penjagaan kanak-kanak dengan spina bifida. Saraf-saraf yang membekalkan deria rasa kepada bahagian kaki terletak pada pangkal saraf tunjang. So biasanya apabila berlaku keadaan spina bifida, saraf-saraf di bawah lokasi ini mengalami kehilangan deria rasa. Kehilangan deria rasa ini boleh membantu sama ada boleh berlaku sama ada kepada spina bifida jenis occulta yang tertutup maupun yang terbuka, iaitu myelomeningocele. Dan ini boleh mengakibat berlakunya kecederaan ataupun luka-luka atau ulcer pada bahagian yang hilang ataupun kurang deria rasa ataupun sensasi. Secara amnya, deria rasa ni tidak bertambah baik dengan masa kerana kerosakan saraf sudah berlaku dan boleh merosot dengan umur. Pergerakan akan jadi lebih sukar dengan umur dan mereka kadang-kadang memerlukan alat bantuan untuk berjalan ataupun kerusi roda. Okay, so sekarang bolehkah kita jelaskan kepada para penonton tentang Chiari malformation yang kerap berlaku di kalangan pesakit open spina bifida? So, Chiari malformation Chiari malformation berlaku akibat batang saraf otak yang mengawal penelanan, pernafasan dan bahagian kecil otak biasanya terletak di dalam tengkorak otak. So apabila bahagian otak kecil ini dan batang saraf tertolak melalui rongga pangkal otak akibat tekanan rendah spina bifida, gangguan ataupun himpitan berlaku di bahagian ini. Ini akan menyebabkan hilang kawalan kepada bahagian pernafasan, kelemahan pada anggota tangan dan kadang-kadang kepada penelanan ataupun menyebabkan hydrocephalus berlaku. Keadaan ini lebih tinggi berlakunya antara 10 hingga 20% dengan jenis spina bifida myelomeningocele. Dan pembedahan perlu dibuat untuk mengurangkan tekanan di bahagian ini. Okay. So daripada pengalaman klinikal, segolongan pesakit mengalami kemerosotan dalam fungsi motor. Tolong tekan kepada penonton. Kita tengah bercakap tentang tected cord ataupun saraf tunjang yang tersangkut. So saraf tunjang adalah suatu struktur yang bergerak bebas di dalam tiub saraf. So bila tethering ini berlaku di mana dia sangkut, biasanya dalam spina bifida occulta di mana kita tidak tahu sehingga simptom itu berlaku ataupun boleh kita predik akan berlaku selepas pembedahan spina bifida jenis yang myelomeningocele di mana tisu ataupun lemak tersangkut dengan bahagian tepi-tepi tiub saraf ataupun membran dan tulang. So apabila kanak-kanak ini membesar akan berlaku keregangan. Dia akan tertarik dalam proses ini. Ini menyebabkan kehilangan tiba-tiba ataupun akut kepada kekuatan anggota kaki, kadang-kadang menyebabkan masalah usus dan pundi kencing. So kita perlu was-was yang keadaan ini mungkin berlaku and kalau pesakit spina bifida masuk dengan keadaan macam ni, kita perlu ingatkan keadaan ini. Okay. Bolehkah terangkan dengan lebih lanjut tentang pundi kencing, kelemahan yang dialami? Okay. So pengurusan fungsi usus dan pundi kencing menjadi salah satu cabaran besar kepada ibu bapa dan pesakit dengan spina bifida. Saraf yang membekalkan usus dan pundi kencing duduk sangat rendah di tulang belakang. Spina bifida di tulang belakang menyebabkan kekurangan ataupun kegagalan saraf terbentuk pada usus dan pundi kencing. So berlaku lebih kerap ataupun ketara kepada mereka dengan terutamanya tected cord ataupun myelomeningocele. Masalah-masalah yang berkaitan dengan pundi kencing adalah contohnya masalah membuang air kecil yang disangkut ataupun kehilangan kawalan semasa membuang air kecil, iaitu urinary incontinence. Dalam usus pula, benda yang sama boleh berlaku di mana mereka mengalami masalah sembelit, kadang-kadang cirit ataupun hilang kawalan membuang air besar dipanggil bowel incontinence.
So ibu ayah juga risau tentang pembelajaran anak mereka. Boleh keterangkan tentang masalah pembelajaran yang dialami di golongan pesakit spina bifida? Oh, yes. Kebanyakan kanak-kanak dengan spina bifida mempunyai kecerdasan dan pembelajaran yang normal. Okay, itu penting kita, itu ialah satu fakta yang penting kita pertengahkan. Okay. Segelintir mereka, kira-kira dalam 30 hingga 40%, terutamanya dengan spina bifida jenis myelomeningocele, akan mengalami kesukaran ini. Ini boleh berlaku akibat komplikasi daripada radang otak, hydrocephalus dan sebagainya. Kalau anda tanya saya maksud dengan kesukaran, ialah mereka menghadapi masalah kadang-kadang dengan tumpuan perhatian, cara penyelesaian masalah, memahami bahasa lisan ataupun memahami konsep abstrak. So selepas dikenal, pastikan jenis masalah pembelajaran untuk setiap kanak-kanak spina bifida ini akan disyorkan konsep pembelajaran secara individu. So kita akan memberi satu individualized educational plan ataupun program untuk kanak-kanak ini. Dan akhirnya apakah komplikasi lain? Ya, so komplikasi-komplikasi lain yang biasa berlaku akibat gagal penyatuan saraf tunjang dan tiub saraf adalah ulcer, kekurangan mineral density tulang, skoliosis dengan masalah-masalah berkaitan dengan tulang panjang badan, boleh menyebabkan mereka sedikit murung ataupun masalah depression berlaku. Tapi komplikasi-komplikasi ini kita tidak sentuh hari ini, dan kita akan memberi peluang kepada doktor-doktor lain untuk menjelaskan dekat sesi yang lain. So kita dah sampai ke akhir kita punya presentasi hari ini. Kita sedia nak mengambil apa-apa soalan tentang masalah yang dihadapi oleh pesakit ataupun para penonton nak tanya tentang komplikasi saraf dan otak yang berlaku di spina bifida. Okay. Terima kasih Dr. Purani, Dr. Malini. Ada satu soalan daripada FB Live. Kalau kita kahwin, ada kemungkinan akan mengalami genetik pada ibunya ke? Sorry, we don't understand. Yeah. Maybe he's asking when they get married, I think will the genetic problem come mainly from the mother or can it come from the father as well? Saya rasa itulah soalan dia. Yeah, I think that's something that is less not well defined. The genetic component is known to have genetic predisposition, but it's not really clear, and I think there needs to be further studies about it. But it's not father or mother. I think a lot of times it's just sporadic, but I think that needs to be further studied. I think we don't have any specific genetic genes that are known to directly cause the problem. So detection of these genetic components are not known. So in the end, kita tahu the faktor genetik dengan pesakit yang mempunyai spina bifida berkahwin dan mendapat anak tu kurang jelas. Okay. So tak semestinya daripada ibu lah, boleh terjadi daripada ibu atau bapa sekali lah. Ya. It is actually just proses pembentukan tu tergugat masa awal kehamilan janin tu. Okay. Maybe I can ask in follow up to that. So jadi bila seseorang tu merancang untuk mengandung, kita tahu kita perlu ambil at least sekurang-kurangnya 400 mikrogram ya, dan jika mengandung perlu ambil 600 mikrogram folic acid. Tetapi berapa lama mereka perlu ambil sebelum mengandung? Ya, so ini soalan yang baik sebab kalau ada perancangan untuk mengandung, kita menggalakkan sekurang-kurangnya 3 bulan sebelum nak mengandung.
Sekarang kebanyakan orang masa mereka dah kahwin ataupun dalam upacara kahwin pun kebanyakan doktor-doktor akan membekalkan pasangan itu dengan sedikit stok folic acid untuk tujuan ni. Yeah. So I think kita punya healthcare lepas mengandung akan start folic acid, tapi memang tak cukup. Dan itu sebabnya kalau ada pernah anak yang ada spina bifida atau neural tube defect, kita akan beritahu ibu tu memang kena makan folic acid sebelum merancang mengandung. Hanya jika kalau dah ada anak yang ada spina bifida, kena continue lah sampai berhenti perancangan untuk ada anak lah, ya. Yes, yes. So the important thing is kena merancang pregnancy lah. Lebih bagus kalau kita merancang bila nak mengandung supaya boleh makan folic acid sebelum. Tapi of course lagi bagus kalau kita ada undangan untuk mandatory folate fortification, tapi saya rasa yang ni belum di start dalam ya. Okay, alright, terima kasih. Satu komen daripada penonton, betul bila umur makin meningkat memang terasa makin susah nak berjalan. Mungkin nak komen ada kenapa ya dia rasa semakin susah berjalan, ada punca-punca dia? Ya, so saraf memang terganggu pada awal juga. So bila makin umur meningkat ataupun makin dewasa, saraf tidak akan tumbuh balik. So bahagian yang mengalami kekurangan saraf tu memang akan rasa lebih tidak terbentuk lah. So memang akan rasa tidak ada rasa sensasi ataupun deria rasa tu memang sangat kurang. Dan adakah juga disebabkan oleh tethering of the cord yang mereka boleh jadi semakin lemah? Itu akan berlaku secara acute, lebih acute daripada yang berlaku secara natural punya progress. So tethered cord I rasa lebih kepada waktu kita punya tumbuh besaran berlaku. So waktu remaja bila kita ada growth spurt, so lagi ketara lah tethered cord dan kelemahan yang tiba-tiba merosot. Kalau dah tua, I rasa kurang kepada tethered cord, tapi kadang-kadang mungkin boleh lah. Yes, masih boleh berlaku. Jadi apa presentasi yang paling kerap kalau yang doktor-doktor jumpa kalau seorang patient tu ada tethered cord? Dalam clinical practice kita pernah ada patient yang komplain kurang deria rasa yang semakin meningkat. Mungkin sebelum ni hanya tapak kaki saja, tapi sekarang ni lebih mungkin dia rasa macam pins and needles, perasaan yang lain atau susah nak jalan. Ya, ataupun mula mendapat kencing tertada ataupun sembelit. Okey. Okey, terima kasih. Satu lagi soalan. Saya ada luka dekat kaki, chronic ulcer and until now tak baik, dah lebih 5 tahun. Mungkin boleh beri sedikit komen? Ya, so ini ialah yang akibat kurang deria rasa kepada bahagian-bahagian kaki especially lah daripada spina bifida tu. So pertama dia memang susah kita nak kenal pastikan untuk memberitahu kanak-kanak tu apa tu deria rasa dan macam mana nak merasa kalau dia sendirinya tidak tahu apa bezanya antara rasa dengan tak rasa. Tapi kalau makin tua, kita memang perlu mengajar dan mendidik pesakit itu yang dia perlu jaga kawasan-kawasan kaki, antara lipatan jejari kaki and tidak menyebab supaya air semua dilap dengan baik dan periksa kaki dia hari-hari supaya luka-luka kecil akan dikenal pastikan awal dan boleh dirawati. Tetapi macam soalan penonton tadi tentang chronic ulcer, itu memang satu hakikat yang
kita perlu terima dan perlu dirawat secara berterusan sebab memang tak ada saraf ke bahagian itu ataupun pengaliran darah ke bahagian yang kurang saraf tu pun memang terjejas and tidak menyebabkan kawasan tu sembuh dengan kurang sempurna lah, susah nak sembuh. Lebih kurang macam kurang penyakit diabetes yang also susah untuk kawasan itu sembuh. So memang kalau ada comorbidity mungkin kena control dengan lagi bagus. Bermaksud kalau ada diabetes ke kencing manis ke apa kena kontrol dengan bagus, tapi rasa untuk tempat tu jangan ada pressure kat tempat tu, lindungi tempat tu, selalu keringkan, ambil ubat lah antibiotik yang sewajarnya untuk tapi saya rasa mungkin pakar ortopedik lagi pakar dalam bahagian dan dalam penjagaan ini dan mungkin akan diadres dalam talk yang akan datang lah. Betul. Ya, betul. Ya, jadi saya rasa memang pantauan tu sangat-sangat penting ya, dan penjagaan seperti jagaan kaki diabetes ya, kena periksa 2 kali sehari, kena sentiasa periksa terutamanya bagi kanak-kanak yang tidak boleh beritahu atau tidak boleh memeriksa sendiri ya. Okey. Ada satu lagi soalan, saya mempunyai anak spina bifida sekarang umur 9 tahun. Bagaimana kita nak tahu fungsi kaki atau anggota lain telah mula melemah? So I rasa mungkin 9 tahun boleh komunikasi lah. Kalau dia boleh jalankan aktiviti macam biasa, budak kalau biasanya I rasa tak mungkin tak ada sedang mengurang, tetapi setiap patient spina bifida akan jumpa doktor dengan berkala. So setiap kali jumpa doktor pun doktor akan periksa fungsi dan tahap dan dokumentasi. So kalau ada kekurangan selalunya kita boleh detect lah. Ya, biasanya kalau anak tu sudah besar dia akan beritahulah rasa semakin lemah atau mungkin kerap jatuh bila berlari ke macam tu ya. Kalau tapi dari segi healthcare provider mereka akan sentiasa periksa sama ada level tu akan bertukar atau simptom semakin lemah ya. Mereka akan pantau. Kita memang membantu kalau ada kelemahan yang lebih ketara dengan memberi alat-alat bantuan untuk mobility lah. Dan kalau dia berlaku dengan mendadak, memang kita mungkin akan scan balik untuk tengok komplikasi lain macam tether cord. Yang kita beritahu tadi. Ya, betul. Okey, satu lagi daripada Atul, anak saya berumur 5 tahun ada mengadu kadang-kadang rasa penat bila lama berdiri. Dia lipomyelomeningocele. So lipomyelomeningocele kalau sudah dibedah sama dia memang satu jenis spina bifida yang serius di mana saraf tumbuh di luar kawasan tulang belakang. So kegagalan tu akan menyebabkan dia memang lemah kadang-kadang mereka lebih lemah kalau jangka masa panjang berjalan ataupun membuat aktiviti. So kalau dia perlukan bantuan dan kita perlu memberi dia peralatan untuk membantu dia berjalan. Adakah diri rasa ni semakin teruk dari tahun ke tahun? I think it's case by case. Kita perlu tengokkan dari case ke case yang berlakunya. Bukan semua orang lah. Ada yang boleh, tapi bukan kita tak boleh generalize lah kepada semua patient memang akan berlaku macam ni, bukan. Ada yang statik juga kan untuk bertahun-tahun. Yes. Ada soalan daripada Nur Malina. Anak saya tak boleh berdiri lama, pasti akan duduk. Anak saya pun lipomyelomeningocele. Anak saya tiada diarrhea untuk buang air kecil dan besar. Umur dah 5 tahun. I think she just wanted to give a comment. Yes. So kalau dia ada masalah macam tu, memang kita perlu bagi pertolongan lah. Bermaksud adakah dia perlu alat-alat atau untuk long distance kita ada wheelchair, dan untuk short distance dia boleh jalan dengan bantuan tongkat dengan rollator ke, and then untuk kencing dengan berak lah.
Soalan daripada Khairul Aizat. Saya mengidap syringomyelia sejak 2 tahun lepas. Doktor kata ada kaitan dengan spina bifida yang saya mengidap sejak lahir. 2 tahun lepas ada buat operation spinal cord disebabkan syringomyelia itu. Now anggota badan belah kanan rasa seperti panas-panas, kurang deria rasa. Adakah fizioterapi dapat membantu masalah ini? Syringomyelia sendirinya akibat daripada kumpulnya cecair dekat bahagian tengah saraf tunjang, and memang boleh menyebabkan sedikit asimetri kepada presentasi macam ni. So sama macam kita terangkan tentang myelomeningocele di mana saraf tu di luar saraf tunjang, dia memang boleh menyebabkan masalah sensasi satu ataupun dua belah tangan dan kaki dia. So Mungkin fisioterapi kita rasa tidak akan membantu, tapi mungkin macam tense ataupun sensation punya stimulasi kadang-kadang boleh mengekalkan untuk jangka masa yang sedikit lebih panjang deria rasa dia. Okay. Jadi maybe he was trying to ask sama ada boleh pulih ke tak deria rasa tu. Itu kita kena tengok kepada tahap syringomyelia dia dan apa yang sudah berlaku masa pembedahan. Okay. Ada interesting question daripada Aziz Zairul. Adakah teknik urutan tradisional atau acupuncture boleh dilakukan? Ada risiko kesan sampingan tak? Kalau urut tradisional ni macam just massage, mungkin no harm lah, but I don't think it's going to improve the outcomes. But of course, you know, like Jangan physiotherapy, jangan massage kawasan yang ada myelomeningocele. But I think if he's talking about maintaining range of movement, then of course there's no harm, and of course you are going to improve function if you improve your range of movement and muscle strength with physiotherapy. But if it's just a urut massaging your leg, I don't think it's harmful, nor is it going to be beneficial. About acupuncture, we have absolutely no experience. I'm not sure whether any of the other consultants have, but I think you can't rule out acupuncture for anything lah, because Cuba mungkin perlu hati-hati, tak boleh nak urut bahagian tulang belakang yang tempat dan juga tak boleh nak tuam atau letak minyak panas ke atau yang terlalu sejuk sebab deria rasa pun dah kurang. Okey, daripada Nur Aisyah, myelomeningocele boleh membesar lagi ke tak? Saya dah buat beberapa kali operation. membesar. The myelomeningocele. The defect, is it? Ada defect, I think what she means. So yang tu saya rasa soalan yang lebih diutarakan kepada pakar bedah neurologi. Tapi kalau ada kebocoran masa pembedahan, then masih penutupan tu tidak lengkap dan masih akan ada kebolehan kantung tu membesar. Memang ada. Soalan daripada Suraya, jika tidak pernah operation belakang sehingga umur sekarang 13 tahun, selalunya perlukah operate jika tidak menimbulkan masalah? So hers is occulta, is it? I'm not sure. Yes. So kalau dia spina bifida occulta ataupun macam lipomeningocele yang ada je sedikit lemak yang duduk dekat bahagian pangkal saraf tu, and kanak-kanak itu boleh berfungsi macam biasa. Maksud saya dia boleh berjalan, tak ada masalah sangat dengan pembuangan air besar dengan air kecil. Kita rasa tidak perlu buat apa-apa operation secara emergency ke perlu buat apa-apa perancangan. Okay? Tapi kalau berlakunya simptom macam kita terangkan tadi, lemis tiba-tiba tak boleh berjalan ataupun kekurangan deria rasa, masalah dengan buang air besar dengan kecil,
then it is menunjukkan protected cord sudah berlaku, and then baru kita akan minta perancangan pembedahan dilakukan segera. Okay. Soalan daripada Nenek Kebayan. Saya sering kali mengalami kebas sebelah badan akhir-akhir ini. Adakah ini petanda saraf saya semakin teruk? Umur saya 42 tahun. One ini the spina bifida lah. Yeah, does she have spina? Yes. Could be right. Does this person, do we know? Not sure. This is from Facebook Live. The So question. if she does have spina bifida, yes, it does. It's still it is it could be a sign of abnormal sensation or paralysis like this. So whether she's having a syringomyelia or something that's complicating whatever her underlying disease, and you probably need to see a neurologist, and whether needs to be repeated neuroimaging or not. Jadi sekiranya Nenek Kebayan ni, kalau dia seorang spina bifida, kalau memang ada tanda-tanda yang semakin kebas, semakin lemah, dia perlu jumpa neurologis lah ya untuk pemeriksaan selanjutnya. Ada soalan lain ke, Mahis? Is there any other questions from the Facebook Live or anyone else? Boleh saya tanya? Ya. Encik Nazri ya? Okay, sorry tak nampak. Okay, just nak tanya. Ya, silakan Encik Nazri. Cecair, tentang cecair di bahagian kepala. Selain daripada kita buat shunt, ada tak cara lain selain daripada shunt? Ya. Terima kasih. We missed the question. The connection was not good. Tak clear sangat Encik Nazri mengenai cecair. Okay, cecair di kepala, selain yang ada sekarang adalah kita menggunakan shunt kan? Okay. Ada tak cara lain daripada itu? Ada beberapa cara lain. Ada tak cara lain? Ada cara lain di mana mereka boleh meletakkan shunt ke jantung, third ventriculostomy macam tu, tapi yang tu kena tanya dengan pakar bedah neurosurgery. Itu boleh dibincangkan lah Encik. Tapi kalau ada hydrocephalus, masalah itu boleh dibincangkan dengan pakar bedah neurosurgery. Adakah soalan terjawab Encik Nazri? Ya. Terima kasih. Okey, ada satu lagi soalan daripada Normalina. Bagaimana dengan sekolah biasa ataupun sekolah khas untuk anak lumbosacral myelomeniingocele with neurogenic bladder? Okay, so I think yang paling bagus, kerana kalau dia dapat follow dengan pelajaran pada tahap yang sama dengan kanak-kanak seumur dia adalah sekolah biasa. Tetapi masalah dengan sekolah biasa ialah kekurangan kemudahan untuk bawa wheelchair, kadang-kadang toilet, untuk CIC. So ada kalanya walaupun mereka sepatutnya ke sekolah biasa, terpaksa pergi ke sekolah yang ada pendidikan khas because lebih kemudahan lah. Tetapi I think kalau dalam ideal situation pergi ke sekolah biasa. Actually that's our topic also untuk bulan depan ya. Kita ada topik isu persekolahan dan pembelajaran untuk kondisi SB bulan depan, jadi boleh tanya lebih banyak soalan pada sesi itu. Okay, ada apa-apa lagi soalan ke Mahis? Any other questions in Facebook Live, from Facebook Live? Daripada Facebook Live so far no more questions. It's just that they saying that they want to become a member of our association. Okay. Shall I ask them any more questions? I will ask them. Yep, sure. Okay, so maybe I'll just ask a question because you were saying that the cases of the spina bifida occulta is quite high. It's about 20%, right? Yeah, I think it's a varying
Sorry. Yeah. So Never how mind, you could. so how do we how would a parent know that their child would have a spina bifida occulta? Macam mana orang boleh ada apa-apa yang mereka perlu pantau sebab nampak macam nombor dia agak tinggi lah 20%. So I think mainly it will be if you are number one would be somebody who's symptomatic later develops some urinary issue or some sensory loss. Then of course we are going to do a scan and we might detect it. Another one would be children who actually like in the neonatal period when we do our neonatal examination, if they fulfill a certain criteria, we would do an ultrasound to look whether the spine is well formed and completely formed. So we can detect at that point. But of course, these children, a lot of time they are asymptomatic. You might not need to do anything for them, and that's why I think there's a large variation in the incidence. Like some papers say 10%, some papers say 12%, some say 20%. So I think it's population based and how they see their collect the data. But possibly it's quite a high incidence, and I think that's why I suppose if we want to reduce the incidence, we need to talk about folate fortification program. And any parent who has any who notices any discoloration over the lower back should bring that to the attention of the klinik kesihatan doctors when they go for their vaccination or their pediatricians during clinic visits, because sometimes these lesions that are closed spina bifida become a little bit more apparent with age. Not our normal Mongolian blue spot, but a persistent sort of Mongolian blue spot or darker type of thing that goes on to older age group, which shouldn't, Mongolian blue spot normally disappear with age. Jadi kalau ada warna gelap sikit dekat bahagian tulang belakang yang bawah tu, kena hati-hatilah, mungkin nak buat pemeriksaan selanjutnya. Okay, this is actually from Nenek Kebayan again. She said she's spina bifida child since birth, and she says, adakah kemungkinan saya tak boleh berjalan di masa akan datang? Sekarang saya masih boleh berjalan. But we don't know which level she is actually. A bit difficult, but So this the Nenek Kebayan, Nenek Kebayan is the one with the asymmetry in the sensation earlier, right? So it might asymmetry is the chiral izat, the cerebral. Sorry. So she has kebas-kebas dekat badan. I see. So there might be some issues with the spine. So we would suggest that she gets she sees a doctor and gets that sorted out. Probably a scan, MRI scan of the spine will help delineate the issue at hand. But the factor for walking is the same. So if there is a lot of tethering happen and the saraf tunjang is the sangkut, then she's still at risk of probably not having difficulty walking or not walking at a later stage. So she needs to be investigated. Saya rasa masih perlu menjalani rawatan sepanjang hayat lah untuk dipantau. Okay, I think satu question daripada Nomalina. Kebarangkalian untuk sembuh adakah selepas operation? Anak saya boleh jalan dan pertuturan okey. Seperti anak normal, cuma deria untuk kawalan pembuangan air kecil dan besar sahaja. So she wants to know whether that will improve, is it? Yes, I think she wants to know whether her bladder and bowel symptoms will improve after the operation. Kerosakan saraf yang sudah berlaku tidak akan improve lah dengan time. Kemungkinan dia benda lain yang lagi merosot, tapi untuk apa yang sudah hilang atau saraf yang sudah rosak untuk tumbuh balik memang tak adalah.
That means her bladder and bowel symptoms will most likely persist, ya. Yes, Correct, lifelong. Jadi masalah pembuangan kecil, pembuangan besar yang sudah terjejas kemungkinan tak ada cara untuk pulihkan balik lah. Ya. Okay. Ada soalan lagi, Mahis? So far, we don't have any questions. It's just that Nenek kebayalah, she said currently she's wearing diapers. Yeah. No more questions. She's on regular follow-up. Ya, kalau memakai diapers nampaknya macam ada masalah pembuangan kecil juga ya. She has some neurogenic bladder dan perlu dipantau ya. Yeah. Dan perlu mendapat rawatan yang Dr. Greben. Yes, Mahes? There's a question from Dr. Greben. I just post it here. Okay. Okay, thank you Dr. Malini, Dr. Purani for an excellent webinar. We obviously have a lot of work to be done to establish the real incidence figures for spina bifida in Malaysia. Do you both have any ideas how we can move forward with the data gathering? Currently, we are collecting mortality data. So under 5 mortality on KKM lah. KKM we are collecting mortality data for under 5 mortality. So we are unable to establish true incidence because there is no database for spina bifida or neurotube defect, but we can get incidence of neurotube defect, the severe end, which is those who don't make it will be anencephaly. So we are working on that along with other congenital malformation and other under 5 mortality causes. So perhaps we won't get true incidence, but at least the severe end we probably will have some idea about it. And in 2013, Prof. Bu had published data from the Malaysian National Neonatal Registry on the incidence of neurotube defects, and so that's how the data that I have put up in my slide was from that. However, that is also under-reporting because that would be patients who actually make it to the NICU, not that those who passed away in the labor room itself. So I think termination of pregnancy or miscarriages. Yes, so those were not taken into account. So I think the only way to move forward is if we have a database, a national database where we put in the information about our true incidence and whether we can. I mean, I think Prof. Bu's data is just definitely an underestimation, and I hope that I'm not sure with our KKM data of the deaths whether we can push forward a folate fortification program nationally. Yeah. Okay. Okay, I think that's all questions from Facebook. No more questions. Yeah. Okay, no more questions, and it's already 3 o'clock. Thank you so much, Dr. Purani, Dr. Malini. Maybe I'll just wrap it up. Jadi terima kasih for. Yep. Sorry, yes, anything, Mahir? Before we go, can we take a group photo? Oh, sure. Everyone on their camera. Or maybe I'll just. Are we still on Facebook Live? That's okay. Jeremy will end this one. Okay, so before we end on Facebook Live, maybe I'll just tell the participants regarding the next session. Sure. Go ahead. Yeah, okay. So, jadi the next webinar akan berlangsung pada 17 April 2021 ya, pada pukul 2:30 petang, dan tajuk pada bulan depan adalah School and Learning Issues in Spina Bifida atau isu persekolahan dan pembelajaran untuk kondisi Spina Bifida. Saya berharap semua boleh mengikuti webinar pada bulan depan kerana saya rasa ini topik yang sangat-sangat penting ya. So sampai kita jumpa lagi. Terima kasih. Thank you.